Anda tengah craving nak kunyah-kunyah tapi nak masakan yang simple? Nah, ini ada 7 snack mudah tapi confirm buat anda senyum sampai telinga. Selamat mencuba, ingat makan, ingat rasa. Oh, senang je nak buat ciri ni. Jom buat. Hai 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 Mula-mula kita hiriskan sedikit daun bawang Dekat dalam mangkuk kita masukkan tepung ubi kayu Bawang putih yang telah pun dicincang Serbuk lada putih Garam dan juga perasa Gaul dengan sebati bersama dengan 240ml air Dan kita masukkan cincangan bawang Eh daun bawang tadi Panaskan kuali Masukkan dekat dalam kuali Kita masak adunan ciring ni Sehingga pekat, mengental Dan juga berbentuk macam doh macam ni Barulah diangkat dan masukkan dekat dalam bahan salutan tepung ubi kayu ni Kita tarik-tarikkan dia sedikit Lebar-lebarkan dia Dan ambil sedikit adunan ciring ni Kita tekan-tekan je Dan bentukkan dia macam ni untuk bentuk ciring ni tak ada standard piawaian ha, Tak kisah bentuk apa pun Janji dia leper macam ni Goreng ni kat dalam minyak yang panas Pastikan kita goreng dua kali Untuk kerangupan yang kekal Untuk ciring. ni Makan dengan cili oil memang sedap. Selamat mencuba. Siapa yang suka makan baby corn kena cuba resepi crispy baby corn parmesan. Hai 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 kita perlukan dalam 15 biji baby corn. Kita belah dua macam ni. Habiskan potong semua tu dan ketepikan Sediakan bahasa terusnya 5 ulas bawang putih Ditekan dan juga dicincang halus-halus macam ni Dekat dalam mangkuk lain kita masukkan setengah buku butter Dan kita masukkan dekat dalam mangkuk Letak dekat dalam microwave Biarkan dia cair Suhu bergantung dengan microwave masing-masing ok Kita masukkan bahan cincangan bawang putih tadi Pasli kering dan juga chili flakes Kesemua ini digaul dengan sebati dengan bati yang telah pun dicairkan tadi. Masukkan baby corn yang kita dah belah dua tadi. Gaul sebati dengan adunan butter ni dan kita pastikan dia salut ke semua dekat seluruh baby corn ni. Susun dekat dalam air fryer taburkan parmesan. Letak banyak lagi sedap selama 10 hingga 20 minit. Dah siap. Selamat mencuba. Snack muda yang rangup ni Kena cuba buat dekat rumah. Anak-anak confirm suka. Hai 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 mula-mula saya pecahkan satu biji telur ni kita pukul-pukul-pukul sampai sebati dan perasakan dengan secubit lada putih dan juga garam sambung lagi kacau sampai sebati sediakan satu keping kulit popia yang besar tu kita sapu telur yang kita kacau tadi secara sekata dekat atas popia ni letakkan sekeping siwi tak kisahlah perisa apa pun dan tutupkan dengan kulit popia lagi tekan-tekan lah bagi dia betul-betul melekat biar kan sekejap barulah kita potong mengikut saiz yang kita nak. Kalau macam saya, saya nak siwit opia saya ni saiz dia lebih kurang macam empat segi kecil-kecil tu. Barulah sedap nak makan, senang nak simpan dekat dalam balang. Snack ni buat banyak-banyak, boleh jadi stok dekat rumah. Saya buat bentuk macam ni, bakarkan dekat dalam air fryer, susun cantik-cantik, bakar selama 160 darjah Celsius 10 minit. Dah siap dah snack Popiah siwit ni sangat mudah, sangat sedap, sangat rangup. Selamat mencuba. Okey, hari ni kita nak masak puff carbonara tom yum. Sedap tau resepi ni korang kena cuba dekat rumah. Mula-mula saya akan hiriskan daun bawang. Lepas tu saya akan gunakan dalam setengah biji lobak merah macam tu. Kita potong dadu. Lepas tu kita letak juga cendawan butang. Kalau suka cendawan boleh letakkan lebih cendawan. Lepas tu kita cincang bawang putih dalam dua ulas. Dan juga kita ada guna bawang holland dalam satu biji bawang holland kita potong dadu juga kita ada letak juga crab stick dalam lima batang dekat dalam puff carbonara tom yam ni Lepas tu kita tumiskan bawang-bawang tu semua sampai naik bau Barulah kita masukkan isi ayam Kita masukkan lobak merah Kita masukkan juga crab stick dan juga cendawan buta Semua ni kita masak bagi sebati Barulah kita masukkan dalam satu botol atau satu tin sos carbonara Tak kisahlah jenama apa pun Dan juga aa, satu paket kecil pesto miam Lebih kurang dalam dua sudu makan macam tu Masak bagi sebati Bila dah sebati tu kita dah perasakan semua tu Masukkan daun bawang thank <laughs> you Aa, kita perasakan dengan lada hitam dan juga sedikit garam. Dah siap dah puff carbonara tom yum kita ni. Kita gunakan puff pastry yang segera tu je. Yang saiz 4 segi tu. Senang tak payah nak potong-potong dah. Tinggal isi je inti kat tengah. Dan kita tekan ujung dia guna garfu je. Bakar dekat dalam oven. Aa, dalam 15 minit suhu so, 160 darjah. Jangan lupa tau sapukan kuning telur dekat atas dia. Tu Korang enjoy enjoylah dulu video uh, masak puff carbonara ni uh, secara time lapse macam ni. Okey, selamat mencuba. Selalunya kalau boleh dekat luar mesti rasa tepung je. Hai hai hai, hari ini saya nak ajar buat getuk ubi. Mulanya -mula kita perlukan 1 kg ubi kayu yang telah pun direbus, kisar bersama dengan kelapa parut. Kita masukkan juga satu cawan gula pasir, satu hingga 2 sudu besar tepung gandum, kisar sampai sebati dekat dalam blender. Pastu kita boleh pindahkan ke dalam mangkuk dan perasakan dengan sedikit garam. Uli uli bagi sampai sebati. Dan kita boleh juga uh, tambahkan tepung lah kalau dia masih melekat. Lepas tu kita bulat-bulatkan getuk ubi tu macam ni. Saiz tu ikutlah kesukaan sendiri. Dekat cawan lain kita sediakan tepung beras, serbuk kunyit, telur, semua ni gaul sebati dengan air. Tapi pastikan adunan ni tak terlalu pekat, tak terlalu cair. Dia macam sesuai untuk buat salutan tu dah okey lah. Masukkan juga sedikit air kapur, kacau bagi sebati, salutkan dengan getuk ubi tadi tu. Goreng dekat dalam minyak yang panas macam ni. Warna kuning dia tu datang daripada serbuk kunyit yang kita masukkan sikit tadi tu lah. Barulah nampak cantik. Getuk ubi ni tak adalah macam pucat warna putih je tu kan. Ulang step sampai habis uh, getuk ubi tu. Ha, goreng sampai dia golden. Ada nampak brown brown macam ni sikit. Dah boleh angkat, toskan dan ketepikan. Dan dah siap dah getuk ubi kita sangat sedap. Selamat mencuba. Kalau ada roti lebih dekat rumah Bolehlah cuba resepi ni Daripada roti tu terbiar expired Jom kita buat bila kita potongkan roti ni Saya guna roti butterscotch Potong empat segi kecil Tapi nak guna roti perisa biasa tu pun boleh saja. Kita alihkan ke dalam bekas Dan panaskan kuali Cairkan sedikit butter Barulah kita masukkan roti yang kita dah potong Empat segi kecil tadi tu Kita goreng sampailah kekuningan dan kita alihkan ke dalam bekas lain kita masukkan sedikit susu pekat manis dan juga serbuk milo bahan-bahan ni semua kita gaul sebati dan dah siap dah popcorn milo kita selamat mencuba cuba teka apa beza pisang goreng ala Thai dengan pisang goreng yang dekat tepi jalan tu Hai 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 Mula-mula kita sediakan pisang Dan nama pun pisang goreng Mestilah kena ada pisang Saya belah dua macam ni Tapi kalau kedekut boleh belah empat Dekat dalam mangkuk yang besar Kita satukan tepung beras Tepung gandum Dan juga tepung jagung Tepung ni semua kita bancuh dengan air yang berais Kiranya macam air sejuk macam tu lah Tergaul adonan ni Sampailah tekstur salutan pisang goreng ni jadi tak terlalu pekat dan juga tak terlalu cair. Masukkan setengah cawan kelapa parut dan juga dua sudu besar biji bijan putih. Gaul sebati adunan ni dan perasakan dengan satu sudu besar gula dan juga satu sudu kecil garam. Jangan lupa masukkan bancuhan air kapur sebanyak satu sudu besar. Panaskan minyak, masukkan lapisan goreng yang disalutkan dengan adunan tepung tadi Jangan lupa juga masukkan daun pandan Aroma pisang goreng ala Thai ni memang lain dari yang lain Rasa dia pun lemak manis rangup sebab ada kelapa parut tu memang terbaik Bolehlah angkat dan toskan hidangkan Selamat mencuba